Dah cuba telefon mak awak? Telefon dia off dari semalam. Malam pun dia tak balik. Saya tak nampak Kak Rasida pagi ni pun. Saya dah cari dia semua tempat. Saya takut kalau apa-apa jadi kat dia. Jangan risau, saya pasti dia ada kat sini. Saya tanyakan cleaner yang lain kalau nampak dia. Okey, tapi bila dah jumpa dia, suruh dia telefon saya, okey? Okey, boleh. Polis! Saya jumpa! Tuan, mangsa ialah Rashidah binti Yusof. Dia tukang pembersihan kat sini. Pukul berapa dia dijumpa? Dalam 9.45 pagi tadi, mayatnya ditemui oleh supervisor Ibrahim bin Wahid. Itu dia. Dialah yang buat laporan polis. Wanita di sebelah dia, anak kepada mangsa, Cik Azlina. Ada apa lagi? Ada kesan darah dalam bilik store cleaner. Pakar patologi dah sampai? Belum, Tuan. Kasih tahu saya bila dia sampai. Baik, Tuan. Hai Cik Azlina. Saya pegawai siasatan Kadan Saiful. Takziah atas pemergian mak awak. Awak tinggal dengan mak awak? Kita rapat sekali. Bila kali terakhir awak nampak dia? 2 malam lepas. Dia balik lewat. Lepas tengah malam, saya siapkan makan. Maksud awak, awak tak jumpa dia semalam? Dia keluar sebelum saya bangun. Kita ada teks sampai 12.30 hari. Lepas tu dia stop. Saya cuba telefon pukul 2 petang, tapi phone dia off. Saya ingatkan bateri low. Lupa nak charge ke. Tapi dia tak balik malam semalam. Maaf Cik, tapi awak ada gambar dia? Ibu awak selalunya pakai barang kemas setiap hari? Ya, Pergi kerja pun? ya. Dia ada pernah tak bertengkar dekat tempat kerja? Tak. Dia baik orangnya. Tak ada masalah dengan sesiapa. Okey, terima kasih. Ini kad saya. Tolong berikan keterangan dan kontak ibu awak kepada rakan saya ni. Nathan? Hai Encik Ibrahim. Saya pegawai siasatan Kadan Saiful. Bila terakhir awak nampak arwahnya? Sebelum lunch semalam. Mungkin dalam 11 pagi. Berapa orang cleaner bekerja dengan awak? 5. Termasuk Kak Rasida. Ada pertengkaran antara pekerja cleaner? Tak ada pertengkaran. Kalau ada pun, Kak Rasida tak akan terlibat. Dia baik dengan semua orang. Ada apa-apa yang pelik tak hari ni? Tak ada. Kejap. Ya. Salah seorang cleaner belum masuk kerja. Ahmad. Pukul berapa dia patut masuk kerja? 8 pagi. Awak cuba call dia tak hari ni? Tak. Banyak benda berlaku tadi. Saya tak terfikir pasal dia langsung. Okey, terima kasih Encik Ibrahim. Boleh tak berikan keterangan Ahmad kepada rakan saya? Ya. Nathan? Jessica, Ya, Tuan. kumpulkan cleaner untuk interview. Ya, Tuan. Kerahkan forensik proses tempat ni. Tuan.
Tuan, CSO di sini. Okey, proses tempat kejadian jenayah ni. Kita bawa balik ke meja T di belakang tu dan baldi dengan alat-alat tukang untuk diproses. Saya nampak Kak Rasida semalam. Dia datang kat store untuk makan tengah hari. Pergi makan Iyalah, makan. Waktu tu pukul berapa? Dalam 12 tengah hari. Lepas tu nampak dia lagi? Tak. Saya tengah rehat semalam. Ahmad nampak stres. Kenapa? Boleh tahan, cantik apa? Ya, tapi masalahnya sekarang kahwin banyak benda yang nak kena bayar. Band lah, dinner lah, persiapan. Macam mana? Semua hidup sekali je kahwin kan? Ya, betul. Tapi mana nak korek duit? Nak bayar semuanya. Pukul berapa tu? Dalam 12 suku. Lepas rehat, dia pergi ke bilik store. Ahmad tak puas sebab kontrak dia tak sambung. Jadi, dia kena balik Malaysia nanti. Ya, saya tamatkan kontrak dia bulan lepas. Saya bilang Ahmad, kita tak cukup bajet nak simpan semua cleaner. Bila kali terakhir awak nampak Ahmad? Dalam pukul 11 pagi semalam. Lepas berbual dengan Kak Rasidah. Ada sistem CCTV dekat sini? Ya, saya bawa awak ke pejabat security. Bagus, terima kasih. Biar saya call Ahmad dulu. Ya. Awak tunggu dulu ya. Our system is not getting a response from the subscriber's mobile phone. Apa pandangan awak, Prof? Mayat dah ada tanda-tanda reput yang buat analisa jadi sulit. Tapi pemeriksaan awal tunjukkan yang ada luka tikaman dekat leher. Saya boleh berikan analisa yang terperinci selepas otopsi besok. Satu bekas alat-alat tukang dijumpai dalam bilik stor tukang bersih. Kemungkinan ada yang gunakan senjata tu. Ada juga t-shirt dengan kesan darah dijumpai di tempat kejadian. Uniform rasmi pembersih. HSA sedang jalankan ujian DNA untuk lihat kalau sepadan dengan darah mangsa. Mungkin darah si pembunuh pun ada kan? Kita hanya akan tahu kalau ada suspek yang ditangkap untuk buat perbandingan DNA. Anak perempuan mangsa sahkannya yang 2 gelang emas dan 2 kalung emas hilang. Telefon bimbit mangsa, Samsung Galaxy pun lesap. Kemalangan semasa merompak? Itu juga satu kemungkinan. Nathan, ada rakaman CCTV? Ya, ada. Mari kat sini. Okey, berdasarkan interview, saya buat anggaran waktunya antara 11 pagi dan 2 petang. Dari rakaman CCTV, saya jumpa sesuatu pada jam 1.03 petang. Saya dapatkan nombor plate lesen pemandu dan berjaya hubungi si pemandu. Dia kata yang dia pandu Ahmad ke Woodlands Checkpoint. Bagus, Nathan. Terima kasih, Tuan. Rekod ICA tunjukkan yang Ahmad tinggalkan Singapura semalam melalui Woodlands Checkpoint jam 1.37 petang. Nama penuhnya Ahmad Muin bin Yaakob, 24 tahun. Dia datang ke Singapura 5 bulan lepas untuk bekerja. Saya cuba hubungi telefon bimbit dia, dah tak pakai. Awak ada call telefon bimbit mangsa? Ya, pun tak pakai lagi. Mungkin Ahmad buang SIM kad mangsa dan dapatkan kad yang baru di Malaysia. Kalau Ahmad ada di Malaysia, kita perlukan bantuan polis Diraja Malaysia. Jessica, hubungi dan beritahu mereka kami perlukan bantuan. Baik, Tuan. Nathan, kerahkan ICA untuk beri amaran kepada semua pusat pemeriksaan dan beritahu kita kalau Ahmad masuk ke Singapura lagi. Okey, Tuan. Saiful, ini pemerhatian awal saya untuk tujuan siasatan polis. Saya perlukan lebih banyak masa untuk analisa terperinci. Saya faham, Prof. Penyebab kematian adalah pendarahan akibat luka tikaman di leher dengan kecederaan kepala. Apa rumusan Prof tentang kecederaan di kepalanya? Terdapat pendarahan kulit kepala yang banyak di bahagian depan, kiri dan kanan parietal, temporal kiri dan kawasan occipital tengkorak mangsa. Awak tahu apa penyebabnya? Sesuatu yang berat, mungkin hujungnya tajam. Bagaimana dengan luka tikaman di lehernya?
Ini terletak di bahagian kanan anterolateral lehernya di sekitar bahagian tengah otot sternomastoid, 2.5 cm di sebelah kanan garis tengah anterior. Apa gagaknya yang menyebabkan luka tikaman tu? Objek tajam, panjangnya 10 cm dan lebar 2 cm. Tapi ada yang tak kena tentang benda ni. Nampak X ni? Ini potongan mendata pada tulang mangsa. Kalau senjata pembunuhan tu bilah pisau, potongannya tak akan tinggalkan tanda X. Saya belum pasti, tapi kemungkinan objek penyebab lukanya seperti gunting. Kalau awak jumpa senjata pembunuhan, bolehlah digunakan untuk membandingkannya. Okey, menurut kajian Prof setakat ni, ada tak di antara ni yang boleh jadi senjata pembunuhan? Saya tak dapat pastikan sehingga saya buat analisa gunting itu. Tapi ia yang paling sepadan. Okey Prof, saya akan hantarkan untuk analisa forensik. Tuan, Polis Diraja Malaysia berjaya mengesan Lukas Si Ahmad. Dia sekarang di Kelantan, kampung asalnya. Kita perlukan waran tangkap untuk membekasnya di luar bidang kuasa kita. Okey, pergi siapkan beg awak. Saya dapatkan waran tangkap, bilang diorang kita akan datang. Baik, Tuan. Selamat pagi semua. Hari ini kita ada SIU Saiful dan rakan-rakan dari Singapura. Dia akan berikan taklimat tentang suspek kita. Suspek sama Muin bin Yaakob. Dia bekerja dengan permit sementara di Singapura dan pulang melalui Woodlands Checkpoint pada 25 November. Dia adalah suspek dalam kes pembunuhan yang sedang disiasat di Singapura. Dia sedang diperhatikan dan dia dilaporkan belum lagi keluar dari rumahnya. Kita hanya akan serbu dan tangkap dia dengan isyarat saya. Semua faham? Ya, Tuan. Semua, rumah dia kat situ. Okey, awak ikut jalan. Mari. You. Semua tutup sebelah sana. You, sebelah sini. Awak ikut saya. Assalamualaikum. Polis! Lepaskan aku! Lepaskan aku! Jangan lari! Awak Ahmad Muin bin Yaakob. Saya Inspektor Taufik dari PDRM. Awak diberkas. Jangan bergerak. Gali dia. Lepaskan aku! Gerak! Tunjuk saya beli awak. Betul. Go. Ni handphone awak. Ni barang awak. Okey. Bawa balik stesen. Tiket gadai yang asal dah dirampas. Saya ada buat salinan. Hai, selamat petang, Cik. Saya Inspektor Taufik dan ini Syaiful. Hai, Cik. Saya ada tiket ini. Perlukan bantuan awak untuk cek. Ini pajak minggu lepas. Sekejap saya cek. Cik. Baik, terima kasih. Ya, 2 gelang emas dan 2 rantai emas. Memang tepat seperti yang hilang dari mangsa. Tuan, laporan analisa jejak untuk alat tukang yang kita hantar dah siap. Tapi tak ada bukti pemindahan serat atau DNA pada alat tu.
Ahmad, kalau awak tak nak cakap, tak apa. Jangan lupa kita dah jumpa telefon mangsa kat rumah awak di Kelantan. Dan juga tiket gadai ni. Kita pun dapat kesan kedai pajak di mana awak gadaikan gelang dan rantai mangsa. Yang lebih penting, kita ada bukti forensik. Pakar patologi dapat padankan bentuk X yang khusus pada tulang dengan bilah gunting tertutup yang memotong ke tulang. Akhir sekali, kemeja poloti biru gelap dengan kesan darah ada dalam bilik store. Kami dah buat analisa dan keputusannya, DNA awak dan darah si mangsa ada kat situ. Jadi Ahmad, apa yang awak boleh cakap? Ahmad! Ya. Saya bunuh Razida. Tapi itu kemalangan. Saya cuma nak pinjam duit daripada dia. Tapi dia tak nak tolong. Kak, saya pinjam duit, Kak. Kak, seribu Kak. Saya jadi. Saya bayar balik. Lepas tu apa jadi? Saya tak boleh kawal perasaan. Saya hilang pertimbangan. Tolong, Kak. Saya nak kahwin ni, Kak. Tolong, Kak. Kau nak kahwin, tak ada duit, jangan kahwin. Tolonglah! Habis nak apa sekarang? Aku cakap memang kena ada, Kak! Hei! Jangan! Bila saya nampak dia tak bergerak, saya ambil dia punya gelang emas, rantai emas dan telefon dia. Lepas tu apa awak buat? Saya sedar saya kena sembunyikan mayat dia. Jadi saya pun teringat ada longkang besar kat luar. Cukup besar boleh masuk mayat tu. Apa awak buat lepas tu? Saya buka t-shirt. Saya pun cuci, cuba hilangkan darah yang ada. Pemotong rumput tu pula? Saya cuci. Saya masukkan balik dalam bekasnya. Ahmad Muin bin Yaakob disabitkan dengan kesalahan membunuh dan dijatuhi hukuman penjara seumur hidup. Dalam kes yang baru anda saksikan, Pegawai Siasatan dan Forensik dari Jabatan Siasatan Jenayah bekerja keras tanpa mengenal penan untuk menyelongkar rakaman CCTV berdurasi lebih daripada 100 jam, berbual dengan lebih daripada 60 saksi dan memproses hampir 150 bahan bukti yang dikumpulkan dari tempat kejadian untuk memastikan penglibatan tertuduh dalam jenayah tersebut. Pakar forensik dari Penguasa Sains Kesihatan juga membantu pemeriksaan bukti yang dikumpulkan. Dengan bantuan polis diraja Malaysia, yang tertuduh akhirnya diberkas dan dibawa ke muka pengadilan. Sahabatku, terdapat peningkatan jumlah penipuan pancingan data yang melibatkan penghantaran bungkusan palsu. Mangsa penipuan seperti itu akan menerima email atau pesanan teks yang kononnya dihantar dari syarikat penghantaran seperti SingPost atau DHL. Email phishing atau message teks ini mengandungi pautan ke laman web penipuan di mana mangsa akan diminta memberikan kata laluan sekali guna, ID Apple atau maklumat kad kredit mereka. Mangsa kemudian menyedari bahawa mereka telah ditipu apabila mendapati urus niaga tanpa izin yang dibuat pada kad kredit atau akaun Apple mereka. Untuk mengelakkan menjadi mangsa skam sedemikian, berikut beberapa panduan. Jangan klik URL dari email atau message teks yang tidak diminta. Sentiasa sahkan email atau pesanan teks sebegitu dengan sumber rasmi. Jangan sekali-kali dedahkan maklumat peribadi anda, butiran perbankan internet, maklumat log masuk atau kata laluan sekali guna kepada sesiapa sahaja.
Laporkan caj palsu ke bank anda dan batalkan kad anda dengan segera. Ambillah langkah-langkah aktif untuk melindungi diri dan orang yang kita sayangi dan jadilah komuniti yang prihatin. Jika memerlukan nasihat, hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau layari www.scamalert.sg. Kita telah tiba ke penghujung episod pertama Jejak Jenayah dalam tahun 2021 ini. Saya ASP Muhammad Umar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mengekang, menghambat dan mengesan jenayah.